Saya Dr. Arifin, pengurusi pertubuhan Kelantan Kebersih. Saya ingin menarik perhatian semua kepada satu video yang diviralkan di YouTube ML Studio, memberi kritikan kepada Kerajaan Negeri Kelantan. Dalam video tersebut, saudari Shakila Zen mengkritik Kerajaan Negeri khususnya berkaitan dengan isu pembalakan di Negeri Kelantan. Saya tak nak komen berkenaan dengan isu pembalakan ini. Bagi saya, sekiranya Kerajaan Kelantan melakukan kesalahan berkaitan dengan isu pembalakan ini, maka pihak yang sepatutnya membuat keputusan, membuat pengadilan adalah pihak mahkamah, bukan orang luar, khususnya luar daripada Kelantan. Saya nak menarik perhatian kerana dalam video tersebut ada statement ataupun kenyataan yang mengatakan bahawa rakyat negeri Kelantan tidak cakna kepada kebersihan. Bagi saya, statement ini adalah satu statement yang tidak bertanggungjawab, tidak berfakta dan tidak mempunyai asas. Kalau kita perhatikan dalam beberapa tahun yang lepas, kita melancarkan satu kempen yang secara besar-besaran di peringkat seluruh negeri Kelantan, iaitu kempen Kelantanku Bersih. Kempen ini bukan sekadar melibatkan usaha kerajaan negeri tetapi dengan kerjasama rakyat keseluruhannya. Kalau kita lihat penglibatan bukan sekadar orang awam tetapi kepimpinan kerajaan negeri sendiri turun dalam menjayakan aktiviti-aktiviti dalam kempen Kelantanku Bersih. Dan bukan itu sahaja, bahkan Sultan, kita punya Tengku Mahkota juga cakna kepada isu kebersihan ini. Jadi untuk kita mengatakan rakyat negeri Kelantan tidak cakna kepada kebersihan, saya rasa itu satu kenyataan yang tidak bertanggungjawab, kenyataan yang tidak berfakta dan tidak berasas. Saya rasa isu yang lebih penting daripada isu kebersihan, isu pembalakan, sepatutnya kita kena perjuangkan isu royalti, yang mana royalti ini adalah suatu hak kepada setiap rakyat negeri Kelantan yang telah dinafikan sejak berpuluh-puluh tahun lamanya. Jadi isu royalti ini, walaupun kerajaan menjanjikan royalti 20% kepada negeri-negeri yang mengeluarkan minyak, tetapi Kerajaan Negeri Kelantan tidak menuntut 20% tetapi hanya 5% sebagaimana yang terkandung dalam syarat perjanjian antara kerajaan negeri dengan kerajaan persekutuan. Jadi kalau kita nak bercakap tentang Kelantan, saya rasa lebih bagus kalau kita memperjuangkan isu-isu yang menjadi hak kepada rakyat negeri Kelantan. Saya rasa saya ucap terima kasih kepada saudari Shakila daripada ML Studio yang cakna kepada isu kebersihan, yang cakna kepada isu di Kelantan ini. Bagi saya, teguran dan kritikan adalah sesuatu yang lumrah kepada dunia pada hari ini. Semua manusia boleh bercakap, semua boleh mengatakan pendapat masing-masing, tetapi sebagai orang yang berpelajaran, kita kena tahu membezakan antara fakta dan auta, di mana benar, di mana fakta yang salah, supaya kita tidak tersalah dalam mengeluarkan kenyataan yang akhirnya akan mendorong seseorang manusia itu melakukan keputusan ataupun perbuatan yang tidak sepatutnya. Itu sahaja daripada saya. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tak puas apa ni? Orang kata kalau jumpa sapu kena kutip, jangan tak kasih.